Hari tu ada orang cakap dekat Mak nak tengok perut nasi low sugar daripada Swiss Thomas ni. Nak tengok macam mana cara nak pakai. Mak dah tekan start, lepas tu tengok ada low sugar, ada fast cook, slow cook, porridge. Bila Mak tekan menu, nampak tak dia akan berkelip-kelip. Dekat situ kita boleh pilih kita nak masak apa. Kita tekanlah yang kelip-kelip tu, lepas tu tekan start. Sekarang ni Mak nak masak nasi. Mak tekan low sugar, lepas tu tekan start. Biarkan dia masak. Kalau nampak bibi tu maknanya nasi kita dah masak. Nak masak nasi low sugar, kita masak dalam pot yang berlubang-lubang tu. Cantik nasinya kan, sebiji-sebiji je. Sekarang ni harga perut nasi ni tengah murah.叫我看到了没有啊？看到了没啊？这样按，放水，开电啊！我看什么插头，是什么插头？中国插头，三角叉。哦，三角叉，这样我家的三角叉不见了。Seharusnya kita bersyukur kepada Tuhan karena
Kotak tu jangan buang. Testing. Sup. Okay, starting.